Harta dan tata, jelek gak apa-apa, asal banyak duitnya. Yang penting apa? Harta dan tata, jelek gak apa-apa, asal banyak duitnya. Yang penting apa? Harta dan tata. Iman dan takwa, penentu kita syurga atau neraka. Nak pilih mana? Iman dan takwa, penentu kita syurga atau neraka. Nak pilih mana? Okey dengar, dunia ini hanyalah sementara cuma. Janganlah kau termakan dengan tipu dayanya. Akhirat abadi masih tidak kau percaya. Muhasabah, kembalilah pada yang esa. Yang esa, yang esa, yang esa. Allahu Ahad, Allahu Samad. Marilah kita semua kembali pada yang esa.